Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Suziana Basri dan rakan saya Firda Rina Firdaus pada hari ini akan menerangkan tentang beberapa langkah dalam penyelesaian masalah berkaitan dengan algoritma dalam subjek matematik keputusan. Kita beralih kepada soalan yang pertama, yaitu susun nombor-nombor di atas mengikut susunan menaik menggunakan algoritma. Di sini saya akan tunjukkan satu persatu dan saya mulakan dengan bubble sort. Untuk kaedah bubble sort, kita perlu lihat pada dua nombor yang bersebelahan. Mulakan dari bahagian hadapan. Seperti di sini, saya telah bulatkan nombor 5 dan nombor 1. Untuk kaedah bubble sort, kita akan lihat nombor yang lebih kecil di sebelah kanan. Jika nombor itu adalah lebih kecil, maka kedudukan perlu diubah. Yang kecil akan dibawa ke hadapan. Seperti ini. Baiklah, untuk lebih lanjut, caranya adalah seperti ini. Dua nombor bersebelahan yang dilihat, jika nombor di sebelah kanan adalah lebih kecil, maka kedudukan dua nombor tersebut perlu diubah. Dan jika nombor sebelah kanan adalah lebih besar, maka tidak ada perubahan yang akan berlaku. Dan kita boleh teruskan kepada dua nombor selepasnya atau seterusnya. Seperti ini, nombor 5 dan nombor 8. Oleh kerana nombor 8, iaitu nombor yang berada di sebelah kanan, adalah lebih besar, maka tidak ada perubahan akan berlaku. Dan sekarang, perhatikan dengan teliti pada nombor yang saya bulatkan, jika terdapat perubahan ataupun tidak. Di sini kita lihat nombor 5 adalah lebih kecil, maka kedudukan akan berubah seperti ini. Dan teruskan lagi. Langkah-langkah ini diulang sehingga nombor terbesar berada dalam kotak terakhir dalam susunan tersebut. Baiklah, seperti yang kita lihat, nombor 16 merupakan nombor yang mempunyai nilai terbesar dalam susunan ini. Dan kini nombor 16 telah pun berada di kotak yang terakhir. Jadi saya warnakan nombor 16. Dan kaedah bubble sort dilakukan secara berperingkat. Seterusnya kita akan teruskan dengan pas yang kedua. Ambil susunan terakhir daripada pas yang pertama dan ulang kaedah yang sama sehingga nombor kedua terbesar berada pada kotak kedua terakhir. Kita lihat di dalam susunan pas yang kedua ini. Nombor 15 adalah nombor yang kedua terbesar dan saya akan susun sehingga nombor 15 ini berada dalam kotak kedua terakhir. Dengan kaedah yang sama. Baiklah, sekarang nombor 15 telah pun berada dalam kotak yang betul dan kita akan teruskan dengan pas yang ketiga.
Di sini kita lihat dua nombor yang mempunyai nilai yang serupa. Dan jika terdapat nombor yang serupa seperti ini, maka tidak akan ada perubahan yang perlu dilakukan. Dan kita teruskan dengan dua nombor yang seterusnya. Pas yang keempat. Kita teruskan dengan pas yang kelima. Dan pas yang keenam. Di sini kita lihat lebih daripada separuh daripada susunan nombor ini telah pun berada dalam kedudukan yang betul. Dan kita lihat pada tiga nombor yang di sebelah kiri. Satu dan lima telah pun berada pada kedudukan yang betul. Dan sekarang kita lihat pada lima dan dua. Dua adalah lebih kecil, maka kedudukan perlu berubah seperti ini. Bilangan pas yang diperlukan adalah mengikut susunan nombor yang perlu dibuat. Jika lebih banyak susunan nombor yang perlu dilakukan, maka bilangan pas juga akan bertambah. Baiklah, selesai pas yang keenam. Dan kita lihat semua nombor telah pun berada pada kedudukan yang betul, iaitu 1, 2, 5, 5, 8, 8, 10, 12, 13, 15 dan 16. Jadi di sini kita akan ambil pas yang terakhir dan kumpulkan semua nombor yang telah pun disusun secara menaik dan lengkap sebagai pas yang ketujuh, iaitu pas yang terakhir. Selesailah untuk kaedah bubble sort. Dan kaedah ini agak mudah dan tidak merumitkan. Kita cuma perlu tukar kedudukan tempat tersebut, tempat nombor tersebut. Dan sekarang saya akan beralih kepada kaedah quick sort algoritma. Soalan yang diberikan adalah sama. Baiklah, bagi kaedah quick sort algoritma, kaedah ini memerlukan kita untuk mencari titik tengah ataupun nombor tengah untuk dijadikan pivot. Kita lihat dalam susunan nombor ini terdapat 11 kotak dan saya ambil nombor 5 sebagai pivot yang pertama. Okay, mula-mula letak nombor 5 di kedudukan yang sepatutnya. Kemudian kumpulkan nombor-nombor yang lebih kecil daripada 5 di bahagian kiri pivot, manakala nombor-nombor yang lebih besar di sebelah kanan. Nombor-nombor tersebut tidak perlu disusun mengikut turutan terlebih dahulu. Susun sahaja ikut susunan yang pertama, iaitu susunan yang berada di atas. 5, 1 bawa ke sini dan 2 berada di sebelah kiri, iaitu nombor yang lebih kecil. Dan nombor yang lebih besar, 8, 13, 16, 8, 15, 12 dan 10. Di sini kita lihat saya tidak menyusun terlebih dahulu mengikut turutan yang betul. Dan sekarang kita fokuskan di bahagian kiri, sebelah kiri pivot dahulu. 1 adalah nombor yang berada di tengah-tengah. Oleh kerana 1 adalah angka yang terkecil,
Jadi saya letakkan di kedudukan yang paling hadapan dan semua nombor yang lain akan berada di sebelah kanan seperti ini. Kemudian lihat pada nombor 5 dan 2. 2 adalah lebih kecil daripada 5, maka dibawa ke sebelah kiri seperti ini. Okey, kita telah pun selesai di sebelah kiri dan sekarang kita akan beralih ke sebelah kanan pivot yang pertama. Saya warnakan dengan warna merah jambu untuk susunan nombor yang telah pun lengkap. Di sebelah kanan, kita lihat nombor 8 adalah nombor tengah. Jadi saya jadikan ianya sebagai pivot. Dan letak di tempat yang sepatutnya. Seperti ini. Oleh kerana angka 8 mempunyai dua bilangan susunan, jadi saya tetapkan terus kedudukan seperti ini. Baiklah, saya warnakan susunan yang telah pun berada pada susunan yang lengkap. Dan sekarang lihat pada kotak angka yang belum diwarnakan. Titik tengahnya ialah nombor 15. Jadi letakkan 15 di tempat, iaitu kedudukan yang tetap, dan susun di mana angka yang lebih kecil daripada 15 berada di sebelah kiri dan yang lebih besar berada di sebelah kanan. Baiklah. Sekarang saya ambil nombor 12 sebagai pivot dan susun di tempat yang betul. Dan kemudian susun mengikut tempat, iaitu nombor 10 lebih kecil daripada nombor 12 yang saya jadikan pivot sebentar tadi. Saya bawakan ke sebelah kiri dan nombor 13 ke sebelah kanan. Nombor 16 sebentar tadi tidak perlu disusun semula kerana telah pun berada pada kedudukan yang betul. Dan akhirnya susunan nombor adalah seperti ini dan ianya telah pun lengkap. Mudah bukan kaedah quick sort? Cuma perlu mencari satu nombor tengah dan bahagikan mengikut nilai angka tersebut. Seterusnya saya akan beralih kepada kaedah shuttle sort algoritma. Kaedah shuttle sort ini adalah kaedah yang agak berlainan daripada dua kaedah sebelum ini kerana dilakukan secara menegak. Kita mulakan dari pas sifar, bandingkan nombor 1 dan 5. Jika nombor di bawah adalah lebih kecil, maka kita tukar ataupun dipanggil swap nombor tersebut dengan nombor di atasnya sehingga tidak ada lagi nombor yang lebih besar berada di bahagian atas daripada nombor tersebut. Kita lihat nombor 5 dan nombor 1. Nombor 1 lebih kecil, jadi kita tukar kedudukannya seperti ini dan teruskan dengan dua nombor seterusnya dari atas ke bawah. Kita lihat nombor 8 dan nombor 5 tidak ada perubahan, jadi kita teruskan ke pas yang kedua. Nombor 13 dan 8 juga tidak ada perubahan. Baiklah, bagi kaedah shuttle sort, kita perlu lihat pada perbandingan atau comparison dan pertukaran, iaitu swap yang berlaku, dan catitkan di bahagian bawah seperti ini. Di sini terdapat satu
pertukaran. Pas yang pertama tidak terdapat sebarang pertukaran dan perbandingan sebanyak sekali. Pas yang kedua juga tidak terdapat sebarang pertukaran yang berlaku. Jadi kita teruskan ke pas yang ketiga. Kaedahnya ada, juga adalah sama. Kita lihat 16 dan 13 tidak akan berlaku pertukaran kerana 16 adalah lebih besar daripada 13. Pas yang keempat, kita lihat nombor 5 dan nombor 16. Nombor 5 adalah lebih kecil daripada 16, jadi pertukaran tempat akan berlaku. Dan jika dilihat, nombor 5 juga adalah lebih kecil daripada 13. Kita tukarkan lagi tempat juga dengan nombor 8. Jadi pertukaran sebanyak 3 kali sehingga nombor 5 berada pada kedudukan yang betul. Jika nombor di atasnya lagi, nombor 5 ini dibawa ke sini, dan ianya tidak perlu ditukar dengan nombor yang sama nilai dengannya, cuma perlu letak di sini seperti ini. Dan kita teruskan membuat perbandingan di antara nombor 8 dan nombor di atasnya. Nombor 8 adalah lebih kecil, maka ianya perlu bertukar tempat dengan nombor 16 seperti ini. Juga adalah lebih kecil daripada 13. Dan di sini terdapat 2 kali pertukaran. Kita lihat di sini 3 kali pertukaran. Di sini 2 kali. Dan inilah, ini adalah perbandingan yang telah pun berlaku. Saya teruskan dengan pas yang ke-6. Kita lihat nombor 2 adalah lebih kecil daripada 16, maka ianya perlu ditukarkan tempat. Juga lebih kecil daripada 13. Nombor 8, nombor 5 dan nombor 5. Jadi di sini telah pun berlaku pertukaran sebanyak 1, 2, 3, 4, 5 dan 6, iaitu 6 pertukaran. Dan beralih ke pas yang ke-7. Kita lihat 15 lebih kecil daripada 16, maka ianya perlu ditukarkan. Dan 15 tidak perlu ditukarkan dengan 13 kerana kedudukannya adalah betul, iaitu 15 lebih besar daripada 13. Jadi kita teruskan dengan pas yang ke-8. 12 dan 16. 12 adalah lebih kecil, jadi perlu dibawa naik. Juga lebih kecil daripada 15. 2 kali pertukaran, 3 kali pertukaran. Sampai di situ saja kerana nombor 8 adalah lebih kecil dan tidak perlu berubah tempat. Ini adalah bilangan pertukaran dan juga perbandingan. Pas yang seterusnya, nombor 10 dan 16. 10 adalah lebih kecil daripada 16, lebih kecil daripada 15, lebih kecil daripada 13 dan nombor 12. Jadi di sini telah pun berlaku pertukaran sebanyak 4 kali. Kaedah shuttle sort ini juga adalah lebih kurang sama dengan kaedah bubble sort, iaitu kaedah yang pertama sebentar tadi, kerana bilangan pas adalah bergantung pada
bilangan pertukaran nombor ataupun penyusunan. Jadi oleh kerana semua nombor telah pun berada dalam kedudukan yang betul seperti ini, jadi kita ambil pas yang ke-10 sebagai pas yang terakhir. Di sini pas yang ke-9 terdapat 5 perbandingan dan 4 pertukaran, dan jumlah kesemua perbandingan daripada pas sifar sehingga pas ke-9 adalah sebanyak 29 kali, manakala jumlah pertukaran yang telah pun berlaku bagi kesemua nombor, bagi semua kesusunan nombor adalah sebanyak 20 kali. Dan selesailah sudah kaedah shuttle sort untuk sorting algoritma. Sekian, terima kasih.